Okey, Khalifah. Sekarang Teacher Aini nak mengajar membaca. Mengajar membaca. Okey, jom sama-sama kita baca. Sa Ma Ra Pa Na Ya. Lagi sekali. Sa Ma Ra Ya Pa Na. Alhamdulillah. Okey, Khalifah dah tahu kan? So sekarang kita nak main game. Khalifah nak main game tak? Okey, Khalifah, cara permainan dia ialah air sabun ni ada satu getah. Khalifah nampak tak getah kat dalam ni? Okey, getah ni kita perlu gerakkan kepada, okey, Khalifah boleh cari salah satu perkataan yang ada dekat sini. Okey, ada sa, ada ma, ada ra, ada pa, na, ya dan sa. Okey, sekarang teacher nak Khalifah cari perkataan ma. So, gerakkan getah ini kepada ma dan sebut ma, ma, ma. Alhamdulillah. Okey, cari perkataan sa. Mana sa? Okey, alhamdulillah, I'm done. Okey, say sa, sa, sa. Cari perkataan ya. Ya, ya, ya. Okey, Khalifah boleh teruskan permainan cari sampai Khalifah mahir untuk membaca. Bye, Khalifah.